Hai, Assalamualaikum dan selamat pagi kepada semua murid tahun 5. Selamat datang ke kelas Pendidikan Kesihatan secara online. Okey, hari ini kita nak tengok tajuk unit 11, Penjagaan dan Keselamatan Diri. Tajuk yang kita akan belajar ialah kitaran haid. Okey. Apakah itu kitaran haid? Kitaran haid ialah tempoh berlakunya haid yang pertama hingga haid yang seterusnya. Kitaran haid ialah perubahan berkala yang berlaku kepada rahim dan ovari bagi tujuan reproduktif. Tempoh kitaran haid adalah berbeza bagi setiap orang. Kitaran haid adalah berlaku selama 28 hari. Okey, tak nampak surat kartun ni. Sorry. Okey, dalam kitaran haid ada 4 fasa. Okey, 4 fasa. Fasa pertama, fasa haid. Kedua, fasa pembaikan. Ketiga, fasa subur. Dan keempat, fasa prahaid. Okey, dalam fasa haid yang berlaku lebih kurang 1 hingga 6 hari. Okey, tisu-tisu dan darah dikeluarkan ketika haid. Okey, pada hari ke-7 hingga ke hari 11 ialah fasa pembaikan. Fasa pembaikan ialah fasa di mana membina semula dinding uterus. Okey, pada hari yang ke 12 hingga ke 17 ialah fasa subur. Dalam fasa subur, pump ovulan berlaku selalunya pada hari yang ke 14. Dan fasa prahaid berlaku pada hari yang ke 18 hingga hari yang ke 28. Jika tiada persenyawaan berlaku, fasa haid bermula semula. Okey, ada 4 fasa yang berlaku selama 28 hari. Okey. Mari kita tengok cara mengira kitaran haid. Okey, dalam buku teks, dia ada bagi gambar kalender. Okey, kita tengok situasi yang berlaku. Okey, bagaimanakah Lisa mengira kitaran haidnya? Okey, sebagai contoh, hari pertama haid Lisa adalah pada 3 Februari. Jadi pada kalender Februari tu awak bulatkan 3 hari bulan, okey? Selepas 28 hari, kitaran haid Lisa adalah pada 2 Mac. Okey, daripada 3 Februari tadi, awak kira 28 hari selepas itu. Okey? Maksudnya selepas 28 hari, tarikh haid seterusnya ialah pada 2 hari bulan 3. Okey. Kita nak tengok tarikh haid yang seterusnya pula. Selepas bulan 3, awak kira 28 hari selepas 2 Mac. Okey? Iaitu pada 29 Mac. Okey? Bulan seterusnya, kita nak tengok pula bulan 4. Okey, awak kira 28 hari selepas 29 Mac. Okey, dia dah bulatkan 25 April. Okey, seterusnya pada bulan 5, ataupun kira 28 hari selepas 25 April. Okey, dia dah bulatkan 23 Mei dan seterusnya. Okey. Senang je. Okey, diingatkan kitaran haid ni bukannya waktu darah tu keluar saja tau. Kitaran haid ni dia ada 4 fasa tadi lah. Kan, 4 fasa tadi. So, semua fasa tersebut berlaku selama 28 hari. Itu yang kita panggil kitaran haid. Kitaran tu satu proses ataupun tempoh berlaku sesuatu. Okey. Okey, apakah kepentingan mengira kitaran haid? Yang pertama, kita dapat memahami perubahan diri. Yang kedua, memahami kitaran haid dan reproduktif. Kita faham. Sekarang awak dah faham kan? Kitaran haid bukan sahaja orang panggil period tu. Tapi juga kitaran haid ada lagi fasa-fasa yang awak mungkin sebelum ni tak tahu. Okey? Dan yang ketiga, ianya adalah sebagai persediaan ke alam remaja. Dan teacher nak ingatkan sekali lagi, kitaran haid adalah berbeza bagi setiap orang. Okey? Okey, itu sahaja tajuk kita pada hari ini. Okey?
Diharapkan awak memahami apakah itu kitaran haid, cara mengira kitaran haid dan juga kepentingan untuk kita mengira kitaran haid. Okey? Okey, Assalamualaikum dan jumpa lagi minggu depan. Bye-bye.